Sebagainya nak batuk. Cik batuk, batuk, batuk. Hidup dalam kesakitan. Tak penat ke? Batuk, batuk, batuk. Semasa ni, saya tunjuk kat awak. Oh, batuk. So, kita ada sediakan satu produk. Produk ni nama Break Ease lah. Oh, nice. So, dalam ni dia ada 3 bahan yang natural. So, boleh kuatkan you punya sistem badan. So, lancarkan you punya sistem pernafasan. So, kalau batuk yang lama pun dia boleh bantu jugalah. Oh, Okey, so yang ini boleh makan 1 hari, 1 biji sahaja pun sudah cukup. bagus.